لا لا جاهز. ما اللي وراه؟ يلا patutlah benda ni kat keyboard aku. Ya Allah, let's fucking go bro, let's fucking go. Shit on, shit on bro, shit on. Oi. Kau buat piece control ke? Apa? Kau buat piece control tadi. Apa? Tak dengar. Kau buat piece control ke tadi? Haa. Tuh, aku terkejut cakap, what the fuck, mana datang wall. Nak boss fight tak? Jom. Kau clan apa, Aizen? Apa? Kau clan apa? Tak ada clan. Aku gerak solo. Gila lah. Macam Fahri semua kan ada clan kan. Tapi aku malu ada clan. Sebab? Apa? Kau main for fun je lah. Haa. Let's fucking go bro. Let's fucking go. Eh tak kena. Aku tak ada tak tu mati lah. Sebab kau team satu. Yo Allah, mana ni? Dah aku nak charge 60. Alah, lawa dah aku buat tadi.